sono, hanya melihat rumah tanpa yang apa-apa. Saya pun sibuk juga, awak tahu tak? Kalau macam tu baik saya jadi awak. Nampaknya awak nak jadi saya ke? Saya takkan bagi awak main nanti, awak tahu tak?
Kenapa ni? Saya pun pandai main bola lisut jugalah. Jangan nak mengarutlah. Awak tu asyik pukul tak kena je. Kalau awak main pun tentu boleh bola merata-rata. Belum tahu. Mana tahu saya boleh buat pukulan home run pula nanti. Nobita tu. Home run? Kamu boleh buat home run ke? Itu mustahil lah. Baik. Saya pasti boleh buat home run nanti. Nobita? Menarik juga tu. Kalau awak cakap macam tu, saya boleh bagi awak main. Tapi kalau gagal nanti... Siaplah akan pakai kerjakan awak. Itu ayah saya lah. Sedaplah. Bagilah sikit pada saya.